Untuk korang yang memang suka memancing tapi malas nak pakai tackle board yang besar. So yang ni tackle board yang besar nak bawa payah. So yang ni dia tackle board yang kecil yang memang khas untuk orang yang kaki-kaki suka casting. Jadi memang comel, cute-cute je. So, boleh sumbat dalam poket. Besar pun bawa tapak tangan lebih kurang saiz kotak rokok. Mudah dibawa ke mana saja. Dengan pelbagai umpan memang ni satu set dia akan bagi belaka ni. Mu memang boleh dapat belaka yang cantik-cantik, yang comel-comel, yang lawa-lawa, nak pergi mancing kat payir boleh, sungai boleh, muka kuala boleh. Laut dalang tak boleh lah kot sebab dia ni saiz ringan-ringan. So yang ni memang sesuai lah untuk orang bawa secara senang kat dalam poket.